No. Ahorita anda bien. Apa sih mempan? Kira. Kenara, antara itu muka tega. Kita kena tidur ini. Burung kenari. Sejuta sentuh lakon dia tebing mati je payu. Thank you.
jalak jalak sore. Ya, kau biar mendempang. Astaga. Segera dia bau sembuhan dia. Biasa, biasa muni kan? Biasa. Oh iya, Kuning ni mama. Thank you.